guys, hari ini kita nak buat aiskrim vanila. Tapi sebelum tu, jangan lupa subscribe, share dan like. Okay. Mula-mula kita kena ada 400 gram 500 gram whipped cream. Kita selepas itu kita perlu ada satu sudu teh vanila. Dan kita perlu ada 400 gram susu pekat. Okey. Mula-mula kita tuangkan whipping cream dulu. Use the spoon. Kita guna sampai habis. Di macam-macam semasa PKP ini. Okay. Satu lagi whipping cream.